Assalamualaikum, salam sejahtera, selamat petang. So selalunya kita jumpa tentang buat tutorial. So hari ini Cikgu Lin Zack nak tunjuk something yang lain. So hari ini is me time Bff. So sesi kita bersantai-santai hari ini di mana ni? Kan kita berada di mana? My Kori. Kami berada di Ipoh. So sedap ke tidak? Okay, jom makan. You memang sangat cute. So stop loving so cute. You buat I hanyut. Kenapa you cute sangat? Even bila muka ketat, mata budak-budak semua melekat. Siapa suruh you cute sangat? She's so cute, she's so fly. Tengok muka you alalai. Quarantine got me feeling like, hey damn. Bila boleh you jumpa I? You memang sangat cute. So stop loving so cute. You buat I hanyut. Yeah you memang sangat cute. So stop loving so cute. You buat I hanyut. I know I'm cute, call me Giyomi. Tapi jangan main jatuh cinta suka hati. Tak makan kata puji, warning tengok jari. Dia tangkap jari, letak tanganku di hati.